Hafiz. Semoga Allah memberkati setiap kalimah yang keluar daripada lisannya. Sebagai pembuka tirai majlis yang penuh barakah ini, marilah kita bersama-sama mengindahkan suasana dengan lantunan puji-pujian kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan penuh takzim dijemput yang berbahagia Habib Mahdi Al-Hamid untuk memulakan Fatihul Majlis. Falyatafaddal ma'jura. الفاتحة أن الله سبحانه وتعالى يفتح علينا وعليكم فتوح العارفين وفقهنا في الدين وعلمنا التأويل ويشرق على قلوبنا بالضياء اللامع والنور الساطع، وأن الله سبحانه وتعالى يجعل هذا المجلس محمول ببركة الرسول ويقضي حاجات الحاضرين أجمعين ويفرج كروبنا وكروب الحاضرين أجمعين ويشملنا وإياكم بواسع الفضل والجود والمن ويجعل الحاجات مقضية والدعوات مستجابة، وأن الله سبحانه وتعالى يرزقنا وإياكم صفاء النفوس وطهارة القلوب، وأن الله يعافينا من كل بلاء ويأمننا من كل خوف ويقضي عنا كل دين ويصلح لنا كل حال ويصلح أزواجنا وذرارينا، وأن الله سبحانه وتعالى يجعل مقدم شيخنا الحبيب عمر على هذه البلاد مقدم خير وبركة على أهاليها في الظاهر والباطن، يبارك في رباط آل باعلة ويبارك الله سبحانه وتعالى في ولاية باهانغ ويبارك الله في ماليزيا كلها ويبارك الله في الحاضرين ويجعل هذه الجلسة إن شاء الله معمورة وبالخيرات مغمورة ومن الله منظورة وبالرجال مقطورة وبالأرواح الكريمة محظورة ومن كل شر محظورة مع كمال وتمام ودوام اللطف والعافية وبنية اللطف الخفي في كل أمورنا في الظاهر والباطن، وعلى ما نواه صاحب الحضرة وما نواه شيخنا ما نواه الصالحون حيثما كان ونواه سيد الوجود بسر الفاتحة وإلى حضرة النبي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد حبيبك الشافع المشفع، يا ربي صل على محمد حبيبك الشافع المشفع، يا ربي صل على محمد على الورى رتبة وأرفع، يا ربي صل على محمد على الورى رتبة وأرفع، يا ربي صل على محمد أسمى البرايا جاها وأوسع، يا ربي صل على محمد أسمى البرايا جاها وأوسع، يا ربي صل على محمد واسلك بنا ربي خير مهيا، يا ربي صل على محمد واسلك بنا ربي خير مهيا، يا ربي صل على محمد وعافنا واشف كل موجع، يا ربي صل على محمد وعافنا واشف كل موجع، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد وأصلح القلب وعفوا أنفع، صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم، يا رب صل على محمد واكف المعادي واصرفه وردا، يا
صل عليه وسلم يا رب صل على محمد رب ارضى عنا رضاك الأغفار صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد واجعل لنا في الجنان مدما يا رب صل على محمد رافق بنا خير خلقك الجمال يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم السلام عليك أحمد يا حبيبي السلام عليك طه يا طبيبي السلام عليك أحمد يا حبيبي السلام عليك طه يا طبيبي السلام على المشفع في القيامة السلام عليك السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك السلام على المشفع في القيامة السلام على المضلل بالغمامة السلام على المشفع في القيامة السلام على المضلل بالغمامة السلام على المتوج بالكرامة السلام عليك السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك اللهم صل وسلم وبارك عليك ويهديك صراطا مستقيما صلى الله عليه ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم
بالمؤمنين رؤوف رحيم يا رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا عظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه. الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا صلى الله عليه. إليه بالإذن وقد نادانا لبيك يا من دلنا وحدانا صلى الله عليه. صلى عليك الله بارئك الذي بك يا مشفع خصنا وحبانا صلى الله عليه. مع آلك الأطهار معدن سرك الأسمى فهم سفن النجاة حمانا صلى الله عليه. وعلى صحابتك الكرام حماة دينك أصبحوا لولائه عنوانا صلى الله عليه. والتابعين لهم بصدق ما حدا حادي المودة هيج الأشجانا صلى الله عليه. والله ما ذكر الحبيب لدى المحب إلا وأضحى والها النشوانا صلى الله عليه. أين المحبون الذين عليهم بذل النفوس مع النفائس هانا صلى الله عليه. لا يسمعون بذكر طه المصطفى إلا به انتعشوا وأذهب رانا صلى الله عليه. احتاجت الأرواح تشتاق اللقاء وتحن تسأل ربها الرضوانا صلى الله عليه. حال المحبين كذا فاسمع إلى سير المشفع وارهف الآذان صلى الله عليه. وانصت إلى أوصاف طه المجتبى واحضر لقلبك يمتلئ وجدانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه. نبأنا الله فقال جاءكم نور فسبحان الذي أنبانا قال آدم كان صلى الله عليه. بين التراب وبين ماء فاستفق من غفلة عن ذا وكن يقظانا وعبر إلى أسرار ربي لم يزل ينقلني بين الخيار مصانا لم تفترق من شعبتين إلا أنا في خيرها حتى بروزي أنا فأنا خيار
من خيار قد خرجت من نكاح لإلهي صانا ظهره الله حماه اختاره وما برك مثله إنسانا وبحبه وبذكره والنصر والتوقيل رب العرش قد أوصانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الله الله يا الله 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 يا الله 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 يا الله والصلاة على المختار خير البرية مختار خير البرية الله الله يا الله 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 يا الله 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 يا الله والصلاة على المختار خير البرية مختار خير البرية برجوك يا مولاي علقاك قوية مولاي علقاك قوية تحت بابك واشوف لي فيك يا ربي نية فيك يا ربي نية الله الله يا الله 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 يا الله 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 يا الله والصلاة على المختار خير البرية مختار خير البرية وانت يا ربنا تعلم بما في الطوية تعلم بما في الطوية جيدك داري بما في ظاهرة والخفية ظاهرة والخفية الله الله يا الله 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 يا الله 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 يا الله والصلاة على المختار خير البرية مختار خير البرية واصلح أعمالنا يا ربنا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله تؤمنون وتنصرون وتصبحون أعوانا قد بشروا أقوامهم بالمصطفى أعظم بذلك رتبة ومكانا فهو وإن جاء الأخير مقدم يمشون تحت لواء من نادانا يا أمة الإسلام أول شافع ومشفع
مشفع أنا قد لا أتوانى حتى أنادى ارفع وسل تعطى وقل يسمع لقولك نجم فخرك بانا ولواء حمد الله جل بيدي ولأولا آتي أنا الجنانا وأكرم الخلق على الله أنا فلقد حباك الله منه حنانا ولسوف يعطيك فترضى جل من معط تقاصر عن عطاه نهانا بالله كرر ذكر وصف محمد كيما تزيح عن القلوب الرانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه لما دنا وقت البروز لأحمد أن الذم ما شاءه قد كان صلى الله عليه عملت به الأم الأمينة بنت وهب من لها على الإله مكانا صلى الله عليه والد المختار عبد الله بن عبد المطلب رأى البرهان صلى الله عليه قد كان يمر نور طه وجهه وسرى إلى الابن المصون عيانا صلى الله عليه وهو ابن حاشم الكريم شهم بن عبد مناف بن قصي كان صلى الله عليه والده يدعى حكيما شانه قد اعتلى عزيز بذلك شانا صلى الله عليه واحفظ أصول المصطفى حتى ترى في سلسلات أصوله عدنانا صلى الله عليه فهناك قف واعلم برفعه إلى إسماعيل كان للأبي معوانا صلى الله عليه وحينما حملت به آمنة لم تشكو شيئا يأخذ النسوانا صلى الله عليه وبها أحاط لطف من رب السماء أقصى الأذى والهم والأحزان صلى الله عليه ورأت كما قد جاء ما علمت به أن المهيمن شرف الأكوان صلى الله عليه بالطور ما في بطنها فاستبشرت ودنا المخاض فأطرعت رضوانا سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته وتجلت الأنوار من كل الجهات فوقت ميلاد المشفع هانا صلى الله عليه وقبيل فجر أبرز الشمس الهدى ظهر الحبيب مكرما ومصانا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك يا نبي
ثنيات وجب الشكر علينا قد اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اجتماع الحول فيك ولا تكالي يذكرنا بأسلافنا الرجال لا تلمنا لحضوره لا تلمنا إلى الموالي ثم الختام على النبي
صلوا والصحب والآل نعم صحب والي ارحمنا يا ربي ولا تكلنا وأنت غياثنا يا مولى الموالي ثم الختام على النبي صلوا والصحب والآل نعم صحب والي والحمد لله رب العالمين. الله لا إله إلا الله الحمد لله ذي العطايا الجزيلات التي لا حد لها. Segala puji syukur untuk Allah Ta'ala yang memiliki anugerah yang sangat besar yang tiada batas. والمنن الكثيرات التي لا غاية لها. Pemberian yang tercurah dari Allah yang sangat banyak tiada berpenghujung. والنعم السابغات التي لا عداد لها. Nikmat-nikmat yang luas yang tidak terhitung. نشهد أنه الله الذي لا إله إلا هو وحده لا شريك له عنت له الجباه كلها. Kami bersaksi bahwasanya tiada Tuhan melainkan Allah Subhanahu wa taala yang semua wajah-wajah tunduk hanya kepadanya. وفاز من أهل السماوات والأرض من عظمه وأحبه وتوله به ولها. Dan beruntung semua penghuni langit dan penghuni bumi yang mendekat kepada Allah dan tunduk taat, patuh dan cinta kepada Allah Subhanahu wa taala dan terobsesi dengan Allah. وخاب من جهله ولم يعرف عظيم صفاته وأسمائه ولم يقبل عليه بكلياته كلها. Segala kerugian akan didapat kepada seseorang yang tidak mengenali kepada Allah, yang tidak mengenali akan sifatnya, akan namanya, adalah orang-orang yang sangat rugi. فيا خيبة من اشتغل بالكائنات وسهى بها ولها. Dan sungguh rugi, sial, celaka orang yang hanya sibuk dengan makhluk dan terbuai dengannya hingga lupa kepada Allah. ويا سعادة من عرف عظمة الإله وتوجه إليه توجها. Dan sungguh bertuah kepada mereka yang kenal kepada Allah dan menghadap kepada Allah dan menyembah kepadanya. ونشهد أن سيدنا ونبينا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمدا عبده ورسوله جمع الفضائل كلها. Dan kami bersaksi bahwasanya pemimpin kita, junjungan kita, kekasih kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah nabi dan rasul yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala yang telah memadukan segala kemuliaan. فهو مجمع الكمالات الإنسانية. Beliau adalah seorang insan yang terhimpun padanya segala kesempurnaan pada sifat kemanusiaan. والباب إلى الحضرة الإلهية. Dan pintu menuju hadirat Allah. المقدم على جميع المقربين في كل قضية. Yang dikedepankan oleh Allah daripada semua para makhluknya, ketinggiannya tak ada siapa yang menandinginya. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara fi tariqatihi as-sawiyyah. Ya Allah, limpahkan salawat dan salammu kepada Nabi Muhammad serta segenap keluarga dan sahabat beliau dan setiap orang yang berjalan di jalan beliau yang lurus. Wa ala abaihi wa ikhwanihi min al-anbiya'i wal mursalin khiyaril bariyah. Dan juga salawat dan salam kepada keturunan beliau daripada para nabi dan juga para rasul. Mereka itu adalah sebaik-baik manusia. Wa ala alihim wa ashabihim wa tabi'ihim fi kulli lahdatin zamaniyah. Dan serta tercurahkan kepada segenap keluarga mereka dan sahabat-sahabat mereka setiap saat, setiap waktu.
وعلى الملائكة المقربين وجميع عباد الله الصالحين أهل المزية. Dan tercurah juga kepada mereka para malaikat yang dekat dengan Allah dan juga hamba-hamba Allah yang saleh yang mereka diberi keistimewaan. وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا العطايا السنية. Dan masukkanlah kami bersama mereka dalam limpahan salawat-Mu wahai Allah yang Maha Penyayang yang memiliki anugerah yang luhur. أما بعد فأحضروا قلوبكم. Hadirkanlah hati kamu semua yang hadir. عسى أن تنالوا نظرة ربكم. InsyaAllah kalian akan mendapatkan pandangan rahmat Tuhan kalian. وتسعدوا بنفحة من نفحات إلهكم. Dan kamu akan bahagia dengan anugerah yang diberikan oleh Tuhan kamu kepada kamu. وتدخلون دائرة رحمة مولاكم. Dan kalian akan masuk di dalam lingkaran rahmat Tuhan kalian. فيصلح دينكم ودنياكم وأخراكم. Dan Allah akan memperbaiki keadaan kamu dengan baik dalam urusan dunia dan juga dalam urusan akhirat. وفي جميع الأحوال والشؤون يتولاكم. Dan Allah akan menghandle segala urusan kalian di dalam setiap keadaan. في ظواهركم وخفاياكم. Dalam urusan-urusan kamu yang nampak dan juga yang tidak nampak. فلا تصادفون في الدنيا إلا خيراتها. Sehingga kalian tidak akan mendapatkan di dunia ini kecuali kebaikan-kebaikannya sahaja. ولا في البرزخ إلا خيراته. Demikian kebaikan yang akan kamu dapat juga di alam barzakh. ولا في القيامة إلا عفوه ومغفراته. Dan kalian di hari kiamat mendapatkan maafnya Allah dan ampunan dari Allah. ولا في الجنة إلا نعيمه والقرب منه والنظر إلى ذاته. Disempurnakan juga nikmat itu dengan memasukkan kamu ke dalam syurga dengan segala nikmat yang ada serta mendapat ridha dan pandangan kepada Allah. أحضروا قلوبكم. Hadirkanlah hati kalian. فما جمعكم عبثا. Allah tidak menghimpunkan kamu semua di tempat ini sia-sia. ولا أتى بكم لعبا ولا هزوا. Allah tidak mendatangkan kalian ke sini hanyalah untuk permainan atau iseng belaka. كتب أن يجمعكم. Allah telah mencatat kamu semua untuk hadir di sini. لينظر إليكم ويرفعكم. Untuk menatap pandangan rahmat kepada kalian. ويفيدكم وينفعكم. Untuk memberi manfaat dan juga faidah kepada kamu. ويكفر عنكم سيئاتكم. Mengumpulkan kalian untuk mengampunkan kesalahan dan dosa وذلك kalian. لكل مقبل عليه. Itu akan didapat kepada mereka yang mahu datang menghadap kepada Allah. وأعظمنا حظا ونصيبا أكثرنا تذللا بين يديه. Dan di antara kita yang paling besar bagiannya dari majelis ini adalah yang paling banyak merendah untuk Allah. إنه الناظر إلينا. Sesungguhnya Allah Maha melihat kepada kami semua. إنه المطلع علينا. Dan Allah sedang menatap kalian semua. إنه الأعلم بما في سرائرنا منا. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui apa yang kita semua rahasiakan di dalam hati lebih daripada pengetahuan kita sendiri. إنه الله أحاط بكل شيء علما. Sesungguhnya Dia adalah Allah yang mengetahui segala sesuatu. وأحصى كل شيء عددا. Dialah Allah yang menghitung perbuatan kamu satu demi satu. وكان على كل شيء قديرا. Dan Allah Maha mampu atas segala sesuatu. أحمد الذي جمعكم. Pujilah dan syukurilah Allah yang telah menghimpunkan kamu di tempat ini. وتلقوا ما يفيض عليكم. Dan siaplah menerima apa yang akan Allah tuangkan kepada kalian. واصدقوا بقلوبكم. Bersungguh-sungguhlah kamu dengan hati kamu kepada Allah. فإنه يقبل على من أقبل عليه. Sebab Allah Ta'ala menghampiri orang-orang yang mau mendekat kepada Allah. ويتوجه فضله إلى من توجه إليه. Akan dianugerahkan anugerahnya Allah kepada orang yang mahu bersedia mendapat anugerah tersebut. لقد اجتمعتم على الذكر والعلم بشريعته. Kalian telah berkumpul di dalam zikir dan ilmu tentang syariatnya. وذلك ما دعاكم إليه خير بريته. Itulah yang telah diajak oleh sebaik-baik manusia di atas muka bumi ini. وبه ينال الفوز والسعادة. Yang dengannya lah yang berzikir. إذا وعى عظمة المذكور الشاكر. Apabila orang yang berzikir dia menyimak dan mau menerima keagungan Allah yang Maha mulia. الإله الشهيد
الحاضر yaitu Allah Subhanahu wa taala yang Maha hadir dan menyaksikan. الذي هو إلى القلوب ناظر. Yang Allah adalah selalu menatap ke dalam hati dan sanubari manusia. أنتم بين يديه Kamu semua sedang berhadapan dengannya. وحال كل منكم لا يخفى عليه. Dan keadaan setiap individu dari kalian tidak dapat ditutupi dari Allah. فأحسنوا استقبال ما به يجود. Perbaiklah dan pereloklah sikap kamu kepada Allah. وتحققوا بحقائق الركوع والسجود. Dan carilah hakikat daripada rukuk dan sujud. وعظموا المذكور Agungkanlah zat yang maha disebut namanya. الذي وعد ذاكريه أن يذكرهم هو بجلاله وعظمته. Yang mana Allah menjanjikan kepada setiap orang yang berzikir, Allah akan menyebut dan berzikir, menyebut nama orang tersebut dengan keagungannya. أذكركم. Dalam firman-Nya Allah berfirman, sebutlah namaku, aku sebut namamu. وكان نبينا يذكر الله على كل أحيانه. Dan dahulu Nabi kita selalu berzikir menyebut Allah dalam setiap situasi dan keadaannya. ولقد قال لنا إلهنا وخالقنا. Telah berfirman kepada kita semua, Tuhan kita yang menciptakan kita semua. ولعلكم تهتدون. Agar kalian mendapatkan hidayat. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم. Seperti mana kami Allah telah mengutuskan kepada kamu seorang rasul daripada kalian. يتلو عليكم آياتنا. Membacakan kepada kalian ayat-ayat kami. ويزكيكم. Mensucikan hati dan jiwa kamu. ويعلمكم الكتاب والحكمة. Mengajarkan kepada kalian Alkitab dan hikmah. ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. Dan mengajarkan kepada kamu apa-apa yang kamu tidak ketahui. وهذه وظائفها التي هو قائم بها صلى الله عليه وسلم. Ini adalah tugas yang dijalankan selama ini oleh Nabi Muhammad. ولا ينقطع قيامه بها قط. Dan tidaklah pernah baginda Rasulullah meninggalkan tanggung jawabnya untuk melakukan apa yang diperintah oleh Allah. فاستقبل أيها المؤمن تلاوة نبيك لآيات الإله. Maka terimalah wahai mukmin bacaan nabimu Nabi Muhammad tentang keagungan Allah. بما تقرأه وتسمعه من الذي أوحاه إليه تعالى في علاه. Seperti mana kamu akan mendengarkan daripada insan yang telah diturunkan Al-Quran kepadanya dari Allah. استشعر أنه التالي عليك. Dan bayangkan seolah-olah beliaulah Nabi Muhammad yang sedang membacakannya kepada kalian. وما كان ما تنظره ولا ما تسمعه إلا نيابة مبلغا لتلاوته. Tidaklah beliau menyampaikan dan juga memperdengarkan, melainkan ia adalah menyampaikan apa yang diwahyukan oleh Allah kepadanya untuk disampaikan. واسمع قوله يتلو عليكم آياته. Dan renungi firman Allah Ta'ala bahwasanya Nabi Muhammad membacakan kepada kalian ayat-ayat Allah. ثم تهيأ للتطهر والتنقي بتزكيته. Lalu kemudian hendaklah kamu bersedia untuk menerima pembersihan dan pensucian seperti mana beliau melakukannya. بصدق الوجهة إلى الله. Dengan sungguh-sungguh mendekatkan diri menghadap kepada Allah. وتنقية الضمير عما سواه. Membersihkan hati dan jiwa daripada selain Allah. والاهتداء بهدى حبيب الله. Menempuh jalan hidayat yang diajarkan oleh kekasih Allah. والعمل بشريعته التي يرضاها الله. Dan mengamalkan akan syariat yang dibawa oleh Rasulullah untuk meraih ridhanya Allah. والاستماع إلى ورثته وخلفائه. Dan mendengarkan kepada apa yang disampaikan oleh para pewaris dan khalifahnya Rasulullah. وكلهم نواب عن ذلك المزكي. Semua merupakan pewaris kepada insan yang telah mensucikan hati dan jiwa kita. فبواسطتهم تزكى بتزكيته. Dan dengan berkat mereka maka hendaknya kamu bersuci dengan tazkiyah yang diajarkan mereka. فلقد قال لك ربك ويزكيكم. Allah Tuhan kamu telah berfirman tentang Rasulullah, dia akan mensucikan hati dan jiwa kamu. وعظم علم الشريعة المطهرة والكتاب والسنة. Dan agungkan ilmu syariat yang suci serta Alkitab dan Sunnah. وخذ نصيبك وأولادك وأهلك منها. Ambillah perhatian untuk diri kamu dan keluarga kamu serta anak-anak kamu daripada ilmu syariah. فأما الذي هو فرض عين فلا عذر لذكر منا ولا أنثى في إهماله ولا تركه. Adapun hal-hal yang merupakan fardu ain maka tidak ada uzur bagi kaum laki-laki, kaum wanita kita untuk meninggalkan kewajiban fardu ain itu. وهو ما تصح به معرفة الله ولكن ارغب في الزيادة على ذلك. Akan tetapi tambahkanlah untuk kamu menambahkan ilmu lebih dari itu. فليس في علوم الخلائق أعظم من العلم الذي تولى بيانه الخالق.
Sebab di dalam ilmu-ilmu manusia, ilmu-ilmu makhluk tidak ada yang lebih agung daripada ilmu yang diajarkan langsung oleh Allah Ta'ala. Bayyanahu ala lisani habibihi as-sadiq. Dan ilmu itu telah dijelaskan oleh Nabi Muhammad SAW, Nabi yang jujur. Wa khudh min ulumid-din haddan muwaffaran. Ambil dari ilmu agama ini bagian yang cukup banyak. Fabil ilmi tasmu fil hayati wa fil hashri. Dengan ilmu kamu akan terangkat di dunia dan juga di akhirat. ومن استطعت أن تفرغه من أهلك وولدك لهذا العلم ففرغه. Maka apabila ada keluarga dan anak-anakmu yang dapat engkau support untuk fokus mencari ilmu yang mulia ini, maka supportlah mereka. فإن من جاءه الموت وهو يطلب العلم ليحيي به الإسلام فبينه وبين الأنبياء في الجنة درجة واحدة. Karena sesungguhnya orang yang dia meninggal dunia dalam keadaan ia mencari ilmu, maka sungguh kedudukannya ia nanti di akhirat dan juga para nabi hanya beza satu derajat. وإذا وصل ولدك إلى هذه الدرجة وصلت أنت إليها لأنه وصلها بسببك. Apabila putramu sampai ke derajat ini, maka kamu pun akan menuai kebaikannya dengan sampainya putramu itu. ومن انطلق في العلوم أخرى فاجعلهم يحتكمون لهذا العلم في علومهم الأخرى. Kalau anak-anak kalian ada yang belajar dalam ilmu lain selain daripada ilmu agama, jadikanlah panduan mereka untuk menggunakan ilmu agama yang mendasar juga. وينوون بها خدمة الشريعة والأمة والدين القويم. Dan meniatkan dengan belajar ilmu-ilmu duniawi tersebut untuk khidmat kepada syariat, khidmat kepada agama. فالمؤمن كالمطر أينما وقع نفع. Seorang beriman itu umpama air hujan, bila turun ia memberi manfaat kepada di mana saja ia turun. ويسخر كل طاقاته ومقدوراته وإمكانياته في نصرة الله ورسوله. Dan mempergunakan segala kemampuannya dan kepandaiannya dia untuk membela Allah dan Rasulnya. ونفع العباد والبلاد. Dan juga untuk memberi manfaat kepada hamba-hamba Allah dan negeri yang ia tinggal di sana. فمبدأ هذا الدين ما قال الأمين الخلق كلهم عيال الله وأحبهم إلى الله أنفعهم لعياله. Sebab dasar daripada agama ini sebagaimana disabdakan oleh Rasulullah bahwasanya semua makhluk adalah orang-orang yang dipenuhi keperluan mereka oleh Allah Subhanahu wa taala, yang dicintai di antara mereka di sisi Allah, yang paling manfaat kepada sesama mereka. وتأمل قول ربك ويعلمكم الكتاب والحكمة. Renungi firman Tuhanmu dalam Al-Quran tentang Rasulullah, yaitu mengajarkan kepada kamu Alkitab dan juga hikmah. وكل ما تعلمته عن ذي سند إليه فهو المعلم في الأصل والمن علمك نائب عنه. Dan setiap orang yang kamu belajar darinya yang memiliki sanad, maka pada hakikatnya kamu belajar mengambil menerima keilmuan dan hikmah itu dari Nabi Muhammad. فهو الذي يقوم بتعليمنا الكتاب والحكمة. Karena yang mengajarkan kitab dan hikmah itu adalah Rasulullah. والكتاب القرآن والحكمة سنة عليه الصلاة والسلام. Alkitab adalah Al-Quran dan hikmah adalah sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. والقرآن والسنة هما اللذان يقرآن ويتليان في بيوت النبي محمد وأمهات المؤمنين. Al-Quran dan juga As-Sunnah kedua-duanya adalah dibaca di rumah-rumah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, penghulu kepada seluruh para قال nabi. تعالى واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة. Allah Ta'ala berfirman kepada kaum wanitanya Nabi Muhammad, bacalah apa yang dibaca di rumah kalian dari ayat-ayat Allah dan hikmah, yakni sunnahnya Rasul. وذلك هو الذي يجب أن يتلى في بيوتنا. Itu juga yang mesti dibaca nama Allah dan salawat kepada Rasulullah. وفيه المناظر السيئة. Dan di dalamnya ada hanya tontonan yang buruk. والمسموعات لما حرم من الأدوات أو الكلام الخبيث. Atau apa yang didengar daripada lagu-lagu dengan alat-alat yang diharamkan dan juga dengan lagu-lagu yang keji atau yang buruk maknanya. والبرامج الساقطة الهابطة. Ataupun acara-acara yang dimurkai oleh Allah Ta'ala. والسب والشتم والكذب. Program-program yang di dalamnya ada makian, ada cacian, ada fitnah dan juga dusta. من كان هذه في بيته فبيته يشبه بيوت المنافقين والفاسقين. Barang siapa yang benda-benda ini ada di dalam rumahnya, maka rumahnya mirip dengan rumahnya orang fasik, rumahnya orang munafik, rumahnya orang yang celaka. فارفع نفسك أيها المؤمن.
Angkatlah diri kamu wahai orang-orang beriman. واعتلي إلى القدر الذي يليق بك. Naiklah menuju ke kadar yang pantas bagi keimananmu. وليشبه بيتك بيوت نبيك. Hendaklah kamu menjadikan rumah-rumah kamu menyerupai rumah Nabi kamu. يتلى فيها الكتاب والحكمة. Yang dibacakan di dalamnya Alkitab, Al-Quran dan juga As-Sunnah. ويذكر الله فيها كثيرا. Dan disebut nama Allah di rumah kamu dengan banyak. وتطبق فيها الشريعة. Dan dipraktekkan syariatnya Rasul. ويقوم فيها البر والصلة للأرحام. Dan juga ada di rumah-rumah kamu bakti kepada orang tua dan menyambung tali silaturahim. وتقوم فيها التربية للأولاد على سنة المصطفى. Dijalankan, didirikan di dalamnya tarbiyah kepada anak-anak dan keluarga sesuai ajaran Nabi ومن Muhammad. كان بيته كذلك فقد أشبه بيته بيت المصطفى. Barang siapa yang rumahnya dipenuhi dengan apa yang disebut tadi, maka rumahnya telah menyerupai rumah Nabi Muhammad. وبيوت الصالحين الأتقياء. Dan menyerupai rumahnya kaum salihin yang bertakwa. ومن تشبه بقوم فهو منهم. Barang siapa yang menyerupai satu kaum, maka ia akan digolongkan dengan kaum tersebut. وقال نبينا البيت الذي يقرأ فيه القرآن ويتراءى لأهل السماء كما تتراءى النجوم لأهل الأرض. Bersabda Nabi kita, rumah yang di dalamnya dibaca Al-Quran terlihat bercahaya oleh penghuni langit sebagaimana penghuni bumi melihat bintang-bintang yang bercahaya berkilau di langit. فزين بيتك بالقرآن. Hiasilah rumah-rumah kamu dengan Quran. وسنة سيد الأكوان. Dan sunnahnya Nabi Muhammad. وذكر الرحمن. Dan sebutan nama Allah. وتطبيق الشرع المصون. Dan mempraktekkan syariat yang luhur. ومتابعة الأمين المامون. Dan juga mengikuti kepada Nabi Muhammad yang jujur. وبر الوالدين. Dan bakti kepada ibu bapa. وصلة الأرحام. Menyambung tali silaturahim. وإكرام الضيف. Dan memuliakan menjamu tamu. وتعاهد ومساعدة الجار. Mengambil berat untuk membantu tetangga. نور الله بيوتنا. Semoga Allah menerangi rumah-rumah kita. ومن تنور بيته وقلبه تنور قبره. Kalau orang itu rumahnya bercahaya, maka hatinya akan bercahaya. Kalau hatinya bercahaya, kuburnya akan bercahaya. ومن تنور قلب قبره حشر يوم القيامة في نور. Barang siapa yang kuburannya bercahaya, dibangkit besok hari kiamat dalam bercahaya pula. مع أهل النور. Bersama dengan orang-orang yang diberi cahaya. يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه. Hari di mana Allah tidak akan mengecewakan dan menghinakan nabinya serta orang-orang beriman yang bersama nabinya. يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم. Mereka mendapat cahaya menerangi jalan mereka di hadapan dan juga di belakang. يقولون ربنا أتمم لنا نورنا. Mereka berucap, ya Allah, sempurnakanlah cahaya kami. واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. Dan ampunkanlah dosa-dosa kami, sesungguhnya Engkau berkuasa ke atas segala sesuatu. ونحن ندعو بما يدعون به. Dan kita berdoa dengan apa yang dulu didoakan oleh mereka. ونقول ربنا أتمم لنا نورنا. Dan mari sama kita mengatakan Rabbana أتمم لنا نورنا. Rabbana atimim lana nurana واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. فقولوا جميعا وادعوا ربكم. Berdoalah kamu semua dengan doa yang disebut dalam Quran. ربنا أتمم لنا نورنا. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا. واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. إنك على كل شيء قدير. ربنا أتمم لنا نورنا. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا. واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. إنك على كل شيء ربنا أتمم لنا نورنا. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا. واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. إنك على كل شيء قدير. يا ربنا دعوناك بما دعوك به فاحشرنا معهم. Ya Allah, kami berdoa kepadamu sebagaimana doanya Nabi Muhammad, maka kumpulkan kami bersama mereka. لا تخلفنا يوم الحشر عنهم. Janganlah engkau jauhkan kami daripada mereka nanti. ولا يطرد أحد منا عن دائرتهم. Jangan ada satupun di antara kami yang terusir dari lingkaran keselamatan tersebut. فمن ترد عنهم أخذنا له الخزي في ذلك اليوم. Mereka yang terusir nanti di sana, maka baginya hanya kehinaan dan juga sifat cela. يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه. Hari kiamat, hari di mana Allah tidak akan menghinakan nabinya dan orang yang beriman yang bersama sang nabi. ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Janganlah engkau hinakan kami nanti di hari kiamat, sesungguhnya engkau wahai Allah tidak pernah mengingkari janji. ومن ناله الخزي دخل النار.
Barang siapa yang dihinakan oleh Allah Ta'ala maka dia masuk ke dalam neraka. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaitah. Allah berfirman, wahai Tuhan kami, sesungguhnya orang yang telah Engkau masukkan neraka mereka adalah orang-orang yang hina dan Wa cela. ma lidh-dhalimin min ansar. Dan orang-orang yang zalimin, siapa gerangan yang dapat menolong mereka? Wa in aradta al-khususiyyah fil 'ulum al-ladunniyah الرفيعة الكريمة فعليك بالاستقامة على هذا المنهاج. Kalau kamu semua mahu mendapatkan ilmu yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang begitu indah dan luas, maka hendaklah kamu semua tetap istiqamah dalam manhaj ini. واستنر بنور هذا السراج. Dan ambillah cahaya dari cahaya yang terang benderang ini. واستقم من غير زيغ ولا اعوجاج. Istiqamahlah dan luruslah kamu dan jangan menoleh ke kanan atau ke kiri. وخذ نتائج ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. Ambil manfaat besar dari yang diisyaratkan oleh Allah yang mengajarkan kepada kalian hal-hal yang sebelumnya tidak kalian ketahui. وإن أردت الحبل للاتصال بهذه الاستقامة. Kalau kamu mahu mengikat tali untuk istiqamah والسبب لنيل هذه الكرامة. Dan menjadi sebab untuk meraih kemuliaan ini, فقد ذكره الله في قوله فاذكروني أذكركم. Allah telah memberitahukan kepada kamu caranya, yaitu sebutlah nama aku sebut namamu, kata Allah. واشكروا لي ولا تكفرون. bersyukurlah kepada aku, jangan kalian kufur kepadaku. فاذكروني أذكركم. Sebutlah namaku, aku sebut namamu. واشكروا لي ولا تكفرون. Dan syukurlah kepada aku, jangan kalian kufur. يا رب اجعلنا عندك مذكورين. Ya Allah, jadikan kami semua dalam golongan orang-orang yang Engkau sebut namanya. بأسنى وأعلى ما تذكر به الذاكرين من Dengan المحبوبين. setinggi-tinggi dan semulia-mulianya sebutan yang Engkau sebut kepada orang-orang tersebut. ولا تجعل في مجمعنا أحدا إلا ذكر عندك بخير ما تذكر به الصالحين. Ya Allah, janganlah ارحمنا. Sebut kami dengan rahmat kasih sayangmu dan واذكرنا rahmatilah kami. بفضلك فتفضل علينا. sebutlah nama kami dengan anugerahmu sehingga Engkau beri kami anugerah. واذكرنا بإحسانك وأحسن إلينا. Sebutlah kami dengan kebaikanmu hingga kami meraih kebaikan itu. واذكرنا بمعرفتك وتعرف إلينا. Sebutlah nama kami dengan ma'rifahmu supaya kami dapat mengenali kepada Engkau. واذكرنا بنورك ونورنا. Sebutlah kami dengan nurmu hingga kami meraih cahaya itu. واذكرنا بالطهر وطهرنا. Sebutlah kami dengan kesucianmu untuk kami dapat bersuci. واذكرنا بالتقريب وقربنا. Sebutlah kami dengan kedekatanmu hingga kami menjadi orang yang dekat padamu. لا تحرمنا هذه العطايا. Janganlah Engkau haramkan kami akan anugerah dan ولا pemberian ini. تقطعنا عن هذه المزايا. Dan jangan kau putus kami dari keistimewaan يا ini. عالم الظواهر والخفايا. Wahai Tuhan yang maha mengetahui yang nampak dan yang tersembunyi. يا من قلت في كتابك فاذكروني أذكركم. Wahai Allah yang berfirman dalam kitabmu, sebut aku sebut kalian. واشكروا لي ولا تكفرون. Engkau juga berfirman, bersyukurlah kepada aku dan janganlah engkau kufur. وقلت لئن شكرتم لأزيدنكم. Engkau berfirman, seandainya kalian bersyukur aku akan tambahkan nikmat. اللهم زد كل واحد منا إيمانا. Ya Allah, tambahlah setiap kami di sini ketingkatan dan ketinggian dalam iman. وزدنا معرفة وعلما. Dan tambahkan kami ma'rifah, pengenalan kepadamu dan ilmu. وزدنا محبة ويقينا. Tambahkanlah pada diri kami keyakinan dan juga rasa cinta. وزدنا طهرا وصفاء. Tambahkan kami kesucian dan kebersihan. وزدنا قربا ومحبة. Anugerahkanlah kepada kami kedekatan kepada Engkau dan cinta. اللهم آمين. Ya Allah, kabulkanlah kami. يا أول الأولين. Wahai yang maha awal daripada ويا yang awal. آخر الآخرين. Wahai Allah Ta'ala. ويا ذا القوة المتين. Wahai yang maha kuat. ويا راحم المساكين. Wahai penyayang kepada orang yang ويا miskin. أرحم Wahai الراحمين. yang maha mengasihi. أتمم اللهم النعمة على جمعنا ومن فيه. Ya Allah, sempurnakan nikmatmu kepada kumpulan kami ini dan semua yang ada di dalamnya. وعلى أهل هذه البلاد وأهليها. Dan juga penduduk negeri ini dan sekitarnya. وعلى أهل غزة والضفة الغربية وأكناب بيت المقدس. Dan mereka yang berada di Gaza dan juga di Dhafa al-Gharbiyah dan penghuni Baitul Maqdis dan sekelilingnya. فقد ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. Orang-orang beriman telah
diduga dengan dugaan yang sangat dahsyat. فثبتهم وانصرهم Ya Allah, tetapkanlah dan sabarkanlah mereka serta tolonglah mereka. ولا تمكن أعداءك وأعداءهم عليهم. Jangan kau beri ruang kepada musuh-musuhmu dan musuh-musuh mereka untuk menindas kepada mereka. رد كيد الماكرين المخادعين الظالمين. Kembalikan tipu daya orang-orang yang zalim kepada diri mereka sendiri. ومزقهم كل ممزق. Pecahkanlah kelompok-kelompok dan kekuatan mereka. وخالف بين وجوههم وكلماتهم وقلوبهم. Dan pertentangkan antara hati dan persatuan orang-orang yang jahat itu. يا منزل الكتاب. Wahai yang menurunkan kitab. يا سريع الحساب. Wahai Allah yang maha cepat di dalam يا menghisab. منشئ السحاب. Wahai yang menciptakan awan. يا هازم الأحزاب. Wahai yang menghancurkan pasukan musuh. اهزمهم وزلزلهم. Hancurkanlah mereka dan kalahkanlah mereka. اهزمهم وزلزلهم. Binasakan mereka dan goncang persatuan mereka. اهزمهم وزلزلهم. Kalahkanlah mereka dan goncanglah mereka. وقولوا جميعا آمين. Amin. آمين. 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 يا رب العالمين. يا رب يا أرحم الراحمين. يا أرحم يا أرحم الراحمين. يا أرحم يا أرحم الراحمين. يا أرحم فرج الراحمين. علينا والمسلمين واحفظ أهل ماليزيا والمسلمين من شر الكفار والفجار. Selamatkan penduduk Malaysia dari kaum muslimin dan semua kaum muslimin dari kejahatan orang-orang yang jahat dan dari kejahatan kufar. والمؤذين والأشرار. Selamatkanlah mereka daripada orang-orang yang suka mengganggu dan orang-orang jahat. والمفسدين والفجار. Dan orang-orang yang selalu berbuat kejahatan dan kerusakan. وثبت الأقدام على ما تحبه منا في السر والإجهار. Tetapkanlah kaki-kaki kami di tempat yang benar dalam perbuatan kami yang nampak dan tersembunyi. وكل من سعى في هذا المجمع فاجمع له الخيرات. Ya Allah, mereka yang memiliki andil di dalam terlaksananya acara ini, maka kumpulkanlah anugerahmu untuk mereka. واجعله يوم الجمع الأكبر في زمرة خير البريات. Dan jadikanlah mereka dihimpunkan olehmu nanti di hari kiamat bersama dengan Nabi Muhammad. اللهم اقضي لنا جميع Ya الحاجات. Allah, kabulkanlah untuk kami semua hajat. واشفنا من جميع العلل والذنوب والأمراض. Dan lindungilah kami semua daripada segala penyakit dan juga segala hal yang memudaratkan tubuh badan. وطهرنا عن الغفلة والعيوب والأغراض. Dan sucikan kami dari kelalaian dan dari segala aib dan segala tujuan selainmu. وارزقنا صدق الإقبال عليك. Anugerahkanlah kepada kami kesungguhan untuk menghadap dan datang serta beribadah kepadamu. وتمام القبول لديك. Dan meraih kesempurnaan gobul penerimaan di أتمم sisimu. علينا النعمة. Sempurnakanlah nikmat-Mu untuk kami. وادفع عنا النقمة. Dan tolak segala bencana dari kami. واجعلنا نقوم بحق العلم وحق الذكر ما بقينا في هذه الحياة. Jadikanlah kami golongan orang-orang yang sempurna dalam menunaikan hak ilmu, hak zikir seperti mana dengan selama umur yang Kau beri kepada kami. واجعل باقي أعمارنا في نصرتك ونصرة رسولك وما جاءنا به. Sehingga di akhir hayat kami habiskan di dalam pembelaan untuk-Mu dan pembelaan untuk Nabi-Mu. واجعلنا من الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Jadikanlah kami semua dalam golongan orang-orang beriman dan beramal saleh. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Yang saling mewasiatkan dengan kebenaran, mewasiatkan dengan من kesabaran. المتعاونين على البر والتقوى. Saling bantu-membantu dalam kebaikan dan في ketakwaan. السر وفي النجوى. Di dalam keadaan yang nampak ataupun yang tidak nampak. واجعلها ساعة إجابة. Jadikanlah masa ini masa kabul daripadamu. واجعل الدعوات Dan مستجابة. jadikan doa-doa kami semuanya Engkau كما kabulkan. جمعتنا هنا على ذكرك فاجمعنا غدا في زمرة حبيبك. Seperti mana Engkau himpunkan kami malam hari ini berzikir menyebut namamu, nanti di hari kiamat himpunkan kami bersama dengan اجمعنا Nabi-Mu. غدا في زمرة حبيبك. Kumpulkan kami esok di barisan Nabi-Mu. اجمعنا جميعا غدا في زمرة حبيبك. Himpunkanlah kami semua nanti di hari kiamat bersama dengan Nabi-Mu. وأرنا وجهه الطاهر. Perlihatkan kepada mata kami wajah Nabi-Mu yang وارزقنا suci. مصافحته والشرب بيده من حوضه. Anugerahkanlah kami untuk dapat bersalaman dengan tangan beliau dan meminum daripada telaga beliau dengan tangannya. وبيد ابن عمه علي الذي يأمره أن يسقي الناس. Dan menerima dari tangan sepupu beliau Imam Ali bin Abi Thalib yang diperintahkan untuk memberikan minum kepada اللهم manusia. اسقنا من ذلك الحوض Ya Allah, jadikanlah kami dapat minum daripada telaga itu. شربة لا نظمأ بعدها أبدا. Minuman tegukan yang tidak ada dahaga setelahnya. واجعل نساءنا يرين فاطمة ويسقون بيدها. Jadikanlah kaum wanita daripada ahli keluarga kami yang juga dapat minum daripada tangan Siti Fatimah Zahra. فاطمة سيدة نساء أهل الجنة.
Fatimah adalah pemimpin dari seluruh wanita surga. Fatimah sayyidat nisa'il alamin. Siti Fatimah penghulu kepada kaum wanita di alam ini. Fala tardina ya mu'minat bighairiha qudwah. Maka jangan pernah kamu ridha mencari teladan selain dia. Washabihnaha wattabi'naha. Wahai kaum muslimat, serupailah dengan Siti Fatimah. Wahfadna wa ta'allamna fadailaha wa akhbaraha. Dan cari tahu, pelajari kemuliaan dan keistimewaan Siti Fatimah. Fahiya bad'atun min Rasulillah. Beliau adalah bahagian daripada Rasulullah. Yaqbidhuhu ma yaqbidhuha wa yabsutuhu ma yabsutuha. Yang menyedihkan dia menyedihkan Rasulullah, yang menyenangkan dia menyenangkan Rasulullah. Wala tastabdilna biha ghairaha. Jangan kamu mencari teladan yang lain selain daripada Siti Fatimah. Wa ma qudwat nisa'il mu'minin illa Fatimah wa ummaha Khadijah wa ummahatil mu'minin. Sungguh tidak ada teladan bagi kaum mukminat dari wanita-wanita muslimin melainkan Siti Fatimah atau ibundanya Khadijah ataupun para istri-istri baginda Nabi Muhammad. Wa banatil Mustafa al-Amin. Termasuk juga putri-putri baginda Rasulullah. Wa Asiyah wa Maryam man dzakarahu darabahum Allah mathalan lil mu'minin. Begitu juga Siti Asia binti Muzahim dan Maryam binti Imran yang Allah Ta'ala jadikan permisalan bagi kaum mukminin. La tastabdilu bihinna kafiratin wala kasiyatin ariyat. Janganlah kamu menggantikan mereka orang-orang yang mulia itu dengan orang-orang kafir dan orang-orang yang dia tidak menjaga sopan santun dan akhlak. Wa rabbayna ala hadhihi al-iqtida min kunna al-banat. Dan didiklah anak-anak gadis kalian dengan didikan peneladanan yang semacam ini. Fakullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Setiap kamu adalah pemimpin dan akan dipertanggungjawabkan ke atas siapa yang dipimpin. Allahumma anzur ilaina ajma'in. Ya Allah, pandanglah kami semuanya dengan pandangan rahmat-Mu. Allahumma tub alaina ajma'in. Ya Allah, terimalah taubat kami semua. Allahumma asrifna wa qad nuqiyat sahaifuna min jami'i dhunubina. Ya Allah, pulangkan kami bersurai dari majlis ini dalam keadaan catatan amalan kami telah suci dari kejahatan kecil maupun besar. Saghiriha wa kabiriha. Dosa yang kecil atau dosa yang besar. Qaliliha wa kathiriha. Yang sedikit maupun yang banyak. Awwalaha wa akhiriha. Dosa yang terdahulu dan yang akan datang. Zahiraha wa batiniha. Yang nampak maupun yang tak nampak. Birahmatika ya arhamar rahimin. Dengan rahmat-Mu yang wahai mengasihi. Rabbana ighfir lana dhunubana. Ya Allah, ampunkanlah dosa-dosa fi amrina. Dan perbuatan kami yang salah. Thabbit aqdamana. Dan kokohkanlah langkah kami. Wansurna 'alal qaumil kafirin. Tolonglah kami terhadap orang Rabbana kafir. ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ya Allah, ampunkanlah kami dan para pendahulu kami yang telah beriman sebelum kami. Jangan Kau jadikan kami ada hasad dengki kepada orang beriman. Innaka ra'ufur rahim. Sesungguhnya Engkau Maha Penyayang Pengasih. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanah. Berikanlah kepada kami di dunia kebaikan dan di akhirat juga kebaikan. Wa qina adzaban Dan nar. lindungi kami dari neraka. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Tub alaina ya tawwab. وهب لنا أجزل المواهب يا وهاب وافتح في الخير لنا الأبواب وادفع عنا جميع البلايا وحصنا في الظواهر والخفايا من جميع الآفات والرزايا يا من أحاط علمه بكل شيء يا رب كل شيء يا عليما بكل شيء يا خبيرا بكل شيء اغفر لنا كل شيء وأصلح لنا كل شيء ولا تسأل عن شيء ولا تعذبنا على شيء ببركة سيد كل شيء يا حي يا قيوم يا حي يا واحد يا أحد يا حي يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين انظر إلينا انظر إلينا انظر إلينا انظر إلينا يا الله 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 يا الله. دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين.
يا رب بسم الله. نسمات هواك لها أرجو تحيا وتعيش بها المهجو. نسمات هواك لها أرجو تحيا وتعيش بها المهجو. ما الناس سوى قوم عرفوك وغيرهم همج همجوا. ما الناس سوى قوم عرفوك وغيرهم همج همجوا. الله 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 يا الله دخلوا فقراء إلى الدنيا وكما دخلوا منها خرجوا. دخلوا فقراء إلى الدنيا وكما دخلوا منها خرجوا. قوم فعلوا خيرا فعلا تهوى المولى وتنام الليل لعمرك ذا فعل سبيل. الله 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 يا الله يا بدر على ما الهجر تجاه فالقلب لفقدك ينزعج. يا بدر على ما الهجر تجاه فالقلب لفقدك ينزعج. لا أعتب قلب الغافل عنك فليس على الأعمى حرج. الله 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 يا الله يا ربي بهم وبآلهم عجل. بالنصر وبالفرج يا ربي بهم وبآلهم. عجل بالنصر وبالفرج يا خالق. على الودد الله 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 أودت بالمؤد يا ربي فعجل بالفرج.
الشدة أودت بالمهج يا رب فعجل بالفرج جئناك بقلب منكسر ولسان بالشكوى ولهجي الله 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 يا الله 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 يا قمرون من سيدنا النبي وجميل قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل وجميل سيدنا النبي وجميل وكف المصطفى كالورد نادي الله وعطرك يبقى إذا مست آياتي وكف المصطفى كالورد نادي وعطرك ويبقى إذا مست آياتي الله عم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد حبيب الله يا خير البرايا قمر سيدنا النبي قمر وجميل وجميل سيدنا النبي الله جميل وجميل
ولا ظل له بل كان